kejutan malam raya guys. Kejutan malam raya nampak ha. Kampung Jawa. Awak nak cari barang ni. Nak beli apa? Apa jadah nak beli eh? Nasib baik daging nak beli. Tiba-tiba pula dia umum. Nanya Pak Jabit. Nak pergi beli ni lah. Berhenti kat sini kejap lah. Nasib baik sini ada lah. Barang basah ada lagi guys. Nanya lah. Jalan jam lagi. Bakor darah. Last call ni. Emergency terdesak. Nampak? Gendang pun tak siap. Tak puas. Nak buat gendang guys. Nak buat gendang awal. Apa lagi? Mana lagi? Hadir. So kakak ni lagi dia selfie nampak. Selfie boleh tahan nampak. Emergency ni. Tiba-tiba dia umum pula. Mendadak. Ambil kau. Apa pun tak ada kat rumah. Down 50 guys. Kita ingat besok lah nak shopping kan. Ayam tu dah berapa? 300. Jalan jam. Kampung Jawa jalan jam. Eh, daun kunyit. Gasak. Duduk sana je. Tolonglah, mem. Bakar darah. Lemang. Oh. Lemang Pak Hasan. Apa lagi nak beli? Beli mercun. Bakar darah. Kau beli. Nasib baik ada cili ya guys. Cili satu. Risik. Risik satu. Jadilah buat rendang. Nasib baik daging dah habis semalam guys. Santan, sekilo. Cukup lah. Tarak tu saya punya. Sampai kat dalam ni. Ini emergency main pukulan guys. Emergency main pukulan. Nasib baiklah masih ada meniaga lagi diorang ni. Luar biasa tu. Nasib baik kat Kampung Jawa ni budak. Kedai-kedai semua penuh guys. Ha, selamat hari raya. Jalan pun jam nampak. Wajar bawa balik pada temple kan. Temple park testing tadi kan. Tiba-tiba pukul 8 umum pula. Afonso kelam kabut nak balik ke Sungai Besar. Jadi pada korang berapa kak semua kak? 12. Dengan tu tadi saya punya tu bagus warna kuning. Bagus warna kuning. Serai semua apa ada. Lain macam kak. Ini zaman buat aja budak-budak dulu macam ni kan. Tapi bila kena zaman dah tua macam ni kan, kelam kabut macam ni kan. Patutlah dulu mak bapak kita kan. Dia keriu kan. Kita waktu budak-budak kita syok. Tapi tak apa guys. Apa pun kan, kita ikut yang terbaik. Sebab apa, bukan biasa-biasa lah. Kita main movie kan. Alhamdulillah. Pada korang yang balik kampung ni berhati-hati jalan raya guys. Malam ni nak buat rendang. Buat rendang okey. Nanti buat jah buat live okey. Cari minyak kan minyak. Korang beratur beli ayam lah. Beratur guys. Beli ayam. Bawang ni cik bawang lah. Kelang kabut lah bang. Last call me kan. Cek minyak. Cek minyak tu guys. Okay guys, barang dah emergency dah beli. So sekarang ni kan, sebelum kedai ni tutup, wajah nak pergi cukur rambut dulu. Ni kedai champion memang mama. Korang dah nak cukur rambut champion kat sini. Ni adik ni kan, bagi turn dia orang dulu. Dia nak potong rambut bersusun-susun guys. Malam sikit bawa wajah layan nanti. Buat rendang nanti live. Kan. Tu nampak dah. Sibuk mama sibuk ah. Nampak champion ni. Rambut raya tu. Kita tengok guys. Nampak. Kan. Nak kasi licin. Baulah raya. Tunggu guys. Gunting tepi kat sini pes. Okey, atas. Baik meh. Atas kasi you buat bikin line meh. Boleh eh? Line
Atas kasi bikin bola lah. Ah, rambut raya, rambut raya. Rambut raya Pak Jabit. Oh, nampak. Tengok mawar main pukulan. Siamang kunung meh. Balik mau masak rendang mawar. Bagus. Siap. Kita siap nampak. Fuh, menakutkan mawar. Ya. Apa ni? Kata mau bikin bola. So jadi lain. Ini telur. Telur. Okay, next. Dia naik dia overtime sampai pukul 12. Saya raya main pukulan. Okay guys, kita jumpa kat rumah nanti. Wandi Wajan nak masak rendang. Tengok live okay kat FB, okay? Jom balik. Let's go.